Salam sayang semua. Malam ni Kak Liza nak masak tom yam putih jernih. Okey, bahan-bahan utama dia, bahan-bahan rempah dia, bawang Holland sebiji, 3 biji tomato, kobis bunga. Pelakon utama juga ni serai, daun ketumbar, limau nipis dan juga daun limau purut. Jangan lupa garam dan juga gula. Okey, kita potong serai, buang yang yang hujung tu. Kak Liza guna serai beku sebab ada tanam tapi nampak macam semak. Okey, ketuk. Titik. Okey, titik. Okey, tu dia dah siap. Seterusnya kita akan buat, kita nak jus limau nipis, nak bagi masam. Kita tak guna asam keping malam ni. Jus limau nipis sebab dia ada bau wangi dekat limau nipis tu. Kalau tak ada, gunalah asam jawa ke asam keping. Okey, perah, kita tapis biji dia. Biji dia pahit ni kalau tergigit, cubalah, tapi baik untuk gout. Dia akan neutralkan asid urik dalam darah. Okay. Kalau tak cukup masam, tambahlah lagi. Tapi kalau ada asid, masam dalam kita punya masakan, kita mesti beritahu gula sikit. Okey, seterusnya kita nak potong cili. Cili api ke cili padi panggil? Tapi pedas lah. Pedas. Okey, potong memanjang sebab anak Kak Liza tak suka pedas, jadi takut tergigit kalau kita potong halus-halus. Kalau macam tu kita just keluar dia punya jus pedas je lah. Tak apa. Jangan risau, tak pedas sangat pun. Okey, panaskan air, masukkan serai, bawang besar kita tadi. Masuk semua bawang besar. Kita potong panjang, memanjang tadi, tak membulat. Boleh je nak potong bulat tapi semak lah nanti. Okey, masukkan tomato. Kena masuk awal-awal, nanti dia hancur. Tak apa, sebab kita nak jus masam tu. Biar kita rasa air tomato dalam kuah dia. Dalam masakan Kak Liza malam ni tak ada paste tom yam sebab tak ada dalam peti ais tu. Kita pakai paste semula jadi. Tak ada yang proses malam ni. Okey, jangan lupa daun limau purut. Okey, kita nak masukkan daun ketumbar. Kak Liza tak suka potong daun ketumbar ni. Okey, kalau nak guna tom yam paste pun boleh. Tapi sebab tajuk dia tom yam jernih putih. Tom yam putih jernih. Okey, so warna dia putih dan jernih lah. Nah, okey, kita dah masukkan daun ketumbar. Nanti kita boleh angkat sedap-sedap ni. Kecuali bawang tu lah sedap. Daun ketumbar ni dia rasa macam payau sikit lah. Tapi tak apa, kalau nak makan tak beracun, boleh. Sihat pun, makanan sihat ni. Okey, masukkan garam dan gula. Okey, garam. Kalau tak cukup masin, kita tambah lagi. Okey. Kacau-kacau sikit. Biarkan mendidih. Kak Liza lupa nak perkenalkan hero utama kita, ayam dan juga udang. Okey, Kak Liza dah masuk ke ayam. Biarkan mendidih dan masak dulu ayam ni. Kita masak lebih kurang 10 minit. Kemudian kita masukkan udang je lagi. Ni dah mendidih dah. Jadi kena sabarlah. Tapi tak lama pun masak ni.
Okay, kita akan masukkan hero yang kedua kejap lagi. Okey, mula kita masuk cili dulu, takut lupa. Cili peranan utama jugalah dengan air limau nipis. Sebenarnya campak je pada awal tadi, tak apa. Kali saya lupa. Okey. Bila dah sebati, kita masukkan udang. Kita masak seketika biar dia mesera. Udang berkawan dengan ayam. Okey, udang tak boleh lama. Nanti dia akan mengecut dan mengeras. Shrinking. Okey, kita masukkan sayur dan masak pun jangan lama. Kita nak bagi kruk-kruk sikit sayur tu. Kalau udang kupas boleh tak Kak Liza? Boleh. Tapi nanti orang makan tak ada kerja lah. Biar dia bekerja sikit mengupas udang. Okey, dah siap dah. Okey, Kak Liza nak makan dah ni. Okey.